Hukum pakai baju jersey ketat. Pakai baju ketat lah apa hukum dia? Makruh bagi lelaki pakai baju ketat. Bagi perempuan hukum dia haram kerana tunjuk tubuh ni kadang-kadang orang tengok naik nafsu juga. Tapi kalau tubuh macam hatu, pakai baju sopo dengan balut nako, tahu nampak macam lugar lagu tu. Oh tak apa. Neh, oh lagu tu. Biasanya orang pakai baju ketat ni nak tunjuk body lah. Ah, maka makruh dalam mazhab kita. Seluar tak boleh pakai ketat. Pakai orang jantan tak boleh. Semaya pakai dengan seluar ketat tak boleh. Mazhab kita makruh kena pakai kain, lapik juga dengan kain. Orang tino memang haram lah.